Okay, right now kita berada di Batu Feringgi. Atuk minta berhenti dekat Burger Dua Dara. Kita tengok kotak tu gatai. Sat, let me speak. Mentang-mentang kak balik Sabah. What's up everybody, right now kita berada di Batu Feringgi bersama saya Vlog Tam Tam hari ini untuk program jalan-jalan di Batu Feringgi pada malam ni. Kita akan cuba street food daripada Dua Dara. Alright, jadi akak mana burger saya? Alright, so mana daranya? Test. Alright, kita test Burger double. Burger double. Double right. Dara. Burger double Dara. So kita nak tengok boleh fokus. Ya tu. Alright, boleh fokus. Alright, so memang korang tahu Vlog Tam Tam dengan western food. Hari tu kita makan burger di Sarawak Fried Chicken, kita makan burger-burger street daripada jalan-jalan. Hari ni kita makan burger Dua Dara di Batu Feringgi. Berhampiran dengan night market Batu Feringgi. Let me try. Kalau rasa makan burger dan nak cakap KL. Ada rasa semua. This is original street burger. Memang okey. Dia ada masam-masam sikit, mungkin ada letak tomato punya sos pun rasa. Ada eh? Kena bagi bintang lah. Macam mana nak kasi bintang? Korang klik button subscribe. Korang tengok sikit ada magic akan berlaku. Korang tekan button subscribe. Channel Atuk tak payah. Letih-letih jalan kat makan. Daripada bawah nak atas jumpa beca. Patut ajak nak beca, makan dulu. Jadi baru turun dengan beca ke kereta. Kau boleh datang kat Penang ni. Waktu malam memang kita boleh lepak dekat Kopi ori. Hah? Pere. Pere, original kopi lah. Yeah, imitation. Alright. Yang pere. Ada banyak.